Ibadat korban adalah satu ibadat yang sangat dituntut. Sunat muakkad. Bahkan ada ulama mengatakan dia adalah sunat kifayah. Apa pula sunat kifayah? Sunat kifayah ni ialah kalau boleh tiap-tiap family ada buat korban. Jadi kalau dalam keluarga tu satu orang dah buat korban, orang lain pun dapat tumpang pahala dia. Hatta macam tu sekali. Mana tidak ada mana-mana rumah orang Islam melainkan semuanya ada bahagian daripada ibadat korban. Cuma kalau ditanya, macam mana dengan korban Rasulullah SAW? Nabi korban berapa ekor? Nabi sembelih apa? Kalau kita lihat kepada riwayat-riwayat hadis, antaranya menyebutkan bahawa Rasulullah SAW pernah berkorban dengan 2 ekor kibas. Dalam riwayat lain pula mengatakan bahawa Nabi kita ini selama 10 tahun berada di Madinah, tak pernah sekali pun Nabi tak buat korban. Tengok. Ada hadis yang lain yang menunjukkan betapa Nabi kita ini sayang kepada umatnya. Hadis yang bermaksud Rasulullah menyembelih 1 ekor kibas untuk dijadikan korban. Nabi kita mengucapkan, ini adalah korban aku dan korban bagi orang-orang yang tidak mampu daripada kalangan umat aku. Mana tengok rahmat Nabi, kasih sayang Nabi kepada umat baginda. Orang yang tak mampu tu pun tetap dikira macam buat korban juga. Sebab apa? Mereka menumpang daripada korban Nabi SAW. Tapi hanya bagi orang yang tak mampu. Yang mampu tak termasuk dalam tu. Mana yang mampu kena buat korban sendiri. Ya, jadi ambil peluang ni, sama-sama kita buat ibadat korban, membuktikan cinta kita kepada Allah SWT dan kasih kita kepada sunnah Nabi. Sebab apa? Orang yang kasih kepada Nabi ikut sunnah Nabi, ya, ajaran Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Marilah sama-sama kita melakukan korban yang terbaik. Mudah-mudahan kita bangga di hadapan Allah SWT dengan haiwan korban yang kita persembahkan kepada Allah SWT. Jom sertai ibadah korban anjuran MAPI Malaysia. Layari www.ibadahkorban.com.